Kalau pipe di rumah kita sumbat, kita panggil siapa? Cuba cuba tanya kat chatbot tu. Siapa kita panggil? Plumber, ya yeah, betul. Eh? <laughs> Tapi kalau otak kita sumbat, siapa kita nak panggil? Kita panggil doktor ni, Dr. H. Shrinker. Of course, kalau otak kita sumbat, kita... Kangen dulu macam ustaz saya kat ni macam seperti macam seperti mana? Ya, yang, <laughs> yang ustaz kat saya excited sebenarnya lepas dengan ustaz tadi kan. So kalau tak itu semua kita minum kangen dulu. Hmm. Kemudian kita panggil kita jumpa dengan doktor ni ya. Uh, so, doktor ni saya baru saja kenal uh, kerana dia baru masuk uh, keluarga kita. jadinya, uh, saya sangat impressed uh, dengan pengetahuan beliau walaupun masih muda-muda dengan daripada saya lagi, tapi sebenarnya pengetahuannya sangat luas. Uh, jadi kita jadi saya panggil dia jemput dia untuk uh, you know kita dah dah terkurung selama lebih 2 uh, tahun ni most hours uh, kerana covid ni kan uh, jadi kita insyaallah dengan uh, dengan sharing dia dengan tips yang akan dibagi nanti dengan teknik nanti yang akan dibagi ni so insyaallah dia akan dapat merungkai kekusutan yang berlaku yang ada dekat dalam kepala otak, kepala otak kita ni kan so insyaallah eh uh, tanpa melengahkan masa lagi saya nak menjemput kita punya uh, next presenter so insyaallah beliau adalah seorang uh, lecturer senior lecturer dan juga beliau juga mempunyai praktis beliau sendiri jadi kalau sesi yang ada ni tidak cukup anda boleh jumpa beliau privately di klinik beliau yang Bra Bra Main ya di uh, Putra Heights tak silap saya Putra Heights nanti dia akan ceritakanlah so takkan masa lagi saya jemput Dr. Atif Yusof. Sila nyanti sila uh, luahkan kita punya penghargaan kepada beliau ya. Cara kita menyambut tetamu kita. Alright, uh, Assalamualaikum Dengar tak? Dengar? Ah, uh, Jelas doktor alright, alright, thank you very much uh, So, uh, nama saya Dr. Atis, seperti mana yang dikenalkan tadi uh, Jadinya, uh, hari ini saya nak kongsi sedikit lah You know, uh, about uh, macam mana Kita nak jadi uh, orang yang lebih hebat uh, Selalu, kalau cakap saya, saya tak pandai sangat lah Macam mana nak ajar orang jadi jutawan, saya tak pandai Tapi saya boleh bantu macam mana tuan-tuan dan puan-puan hari ini can somehow make good decision, better decision, right? And how you communicate well. Ha, so saya akan campur sikit lah English dan BM untuk talk kali ini. So okay tak? Okay? Okay tak BM dan English saya campur sikit boleh? Boleh? Ha, boleh eh. Kalau tu okey. Sekarang saya akan share slide saya. Suara bergema lah host. Bergema-gema. Uh, do doktor boleh tuba, cuba cakap lagi kita nak tengok uh, gemar lagi ke tak? Hello dengar tak? Dengar. Ah dengar. Okey gemar gemar. gemar. Okay, gemar. Uh, Tapi saya bergemarlah oh. Uh. dekat belakang. Ah oh. uh, uh, maybe dekat dekat doktor punya device kot sebab kat sini kita dengar clear. Ah okay. uh, okey. Kalau tu ah uh, okeylah uh. okey okey. Ah. Uh. maybe doktor kena off one of your devices kot. Uh, just Oh, right, hold on. Saya saya try, try uh. to switch off. Ah uh, uh, sebab our, our side uh, quite clear lah. Boleh doktor? Eh? Okey boleh boleh. Okey boleh boleh. Okey, alright. Okay, anytime you're ready, Doctor. All right sure. Hold right, sure. on, yeah. I'm actually uh, fixing the slide. Okay, now can you see the slide, people? Yes, nampak jelas. Okay. Nampak, eh? Okay, so hari ni, uh, uh, menangkan saya dijemput, pertama saya nak cakap terima kasih kepada uh, host Alright, uh, uh, Cik Zahid Saleh, saya pun macam dia cakap saya baru masuk family ni So terima kasih sebab terima saya dan panggil saya early in this year uh, So saya tanpa melingkarkan masa, saya akan start dulu Alright, nama center saya Bravura Mind, so saya dari Bravura Mind uh psychology center so inilah saya dan inilah saya punya uh, chief operating officer alright anything deal dengan dia so sedikit atas belakang uh, company saya so this is uh, my company so what we do in the company so we have psychological testing siapa-siapa nak test whether stress ke tak you know siapa nak therapy you know whether you know depression or anything and then saya juga buat telesite telesite maksudnya kita jumpa melalui telefon memandangkan sekarang banyak orang lebih prefer untuk cakap melalui telefon sebab covid and then last kita ada macam-macam jenis terapi alright so ini uh, misi kami alright so kami di Barbara Mind ingin um, menjemput seberapa ramai yang mungkin untuk datang untuk terapi dengan harga yang murah alright kita nak create awareness dan mampu Alright, kalau rumah pun ada mampu milik, so services pun kita buat mampu milik lah. Alright, so jangan risau. So ini merupakan artikel saya yang saya publish uh, last year, alright, mengenai COVID di New Street Times. Uh, so let's go back to the real, real, business. Alright, so pada hari ini saya nak bercakap pasal anxiety and life. Saya diberi masa 35 minit, tak lama sebab selalu saya kalau bagi lecture 2 jam, 3 jam. Alright, so 35 minit ni bear with me, alright, it's going to be a roller coaster ride. Right? Uh, so tiga benda kita nak cakap. Hari ni saya nak cakap macam mana kita nak tukar how to turn anxiety to ability. Banyak anxiety ni termasuklah fear, right? Kita takut dalam hidup ni kita banyak takut, kita banyak tak nak ambil risiko. Tapi macam mana kita nak tukar anxiety tu jadi ability? Kedua kita nak cakap pasal macam mana kita nak jadi efektif bila nak set goal, right? Make communication better. Macam mana? Sebab dalam bila kita masuk tahun baru, usually what we do is that we want to have a planner you know, kita nak plan ahead apa kita nak buat this year. You know, how do we attain certain goals? So hari ni kita akan tengok sama-sama, saya akan kongsi. Mungkin mungkin okay, mungkin tak okay, right? But you know, you can try. There's nothing wrong with trying. And last but not least, kita cakap pasal cabin fever. Apa jadi bila kita duduk dalam confinement? Maknanya kita dikurung selama dua tahun di rumah. What happened to our mental state? Ha, jadi otak kita ni jadi apa? All right? Nanti kita tengok tantah ada simptom-simptom tu dekat kita semua. Alright, let's take a look at the first one. Alright. Benda pertama saya nak cakap pasal ini ialah social anxiety. Alright, bila kita di terkurung ni, alright, benda pertama yang kita kena berhati-hati ialah kita jadi takut kepada masyarakat atau orang public. Alright, we are very scared of public. So therefore, itu merupakan kesan pertama. And dia ni bukanlah cakap orang tua ke orang muda boleh kena, siapa-siapa boleh kena, as early as 7 to 12 years old. Alright, Lead by British Psychological Association. So, sekarang ni banyak orang. Cuba check diri sendiri. Alright, sekarang semua orang, audience, right? Please check yourself. Ada tak rasa takut bila nak pergi kedai contohnya? Ah, ha, nak speak in public macam ni pun? Ah, ha, in front of people ni, are you scared? Ada rasa nervous tak? Ada rasa macam berpelo-pelo, you know, sleep of tongue, rasa tak selesa, alright? That is the first symptom of apa yang kita panggil Social anxiety. Alright, let's move on to the next slide. Alright, kita kena tengok dulu. Right, first kita tengok. Okay, apa itu anxiety biasa dan apa itu social anxiety disorder? Ini semua berlaku kerana COVID 19 Banyak orang sebenarnya tak perasan. Alright, tiba-tiba jadi pemarah. You know, for example, you become very angry. You know, short tempered. Kenapa? Alright. So there's probability that bila kita cakap pasal anxiety ini, alright, kita ada anxiety biasa. Anxiety biasa ni bagus sebab anxiety biasa kita boleh jadikan dia sebagai ability. Alright? While social anxiety ni tak berapa nak bagus. Sebab social anxiety bila terlalu sangat kuat atau terlalu severe, apa jadi ialah kita akan jadi kemurungan dan risau. Alright? And then kita mula apa? Kita mula menunjukkan simptom-simptom yang kita tidak selesa dengan manusia lain. Dan kita kena ingat, no man is an island. Tak ada orang yang boleh hidup sendiri. Jadinya bila kita rasa anxiety kita mula nak bersendiri. Okay, siapa angkat tangan. Siapa kat sini guna telefon lebih daripada 2 jam sehari? Cuma angkat tangan. Saya nampak ni ramai orang. Ada tak orang yang guna telefon 2 jam, lebih 2 jam sehari? Ada? Cuma jawab kat chat box ke, No. Okay, kalau ada, alright, I assume, I assume mesti ada. Alright, nak, uh, okay, nampak? Ramai orang raise hand. Okay, saya nak ceritalah ini apa jadi ni sebenarnya you know, bila kita duduk dalam COVID-19 ni and apa terjadi kepada kita dari segi pemikiran, memory dan kita punya fokus. Alright. Ada satu kajian yang dibuat pada tahun 1976 atau 78 di University of Pennsylvania, Amerika. Alright, kajian ini telah digunakan oleh banyak syarikat-syarikat untuk alright, they use the research to actually produce Screen yang apa kita guna sekarang ni You know, telefon uh, Whether uh, TV ke apa Digunakan benda tu Untuk modernization So apa jadilah Kajian tu membuktikan Selepas 2 jam Penggunaan screen Dalam satu hari Otak kita akan hilang fokus Dan merosot Alright Ha, ini ini research tau. Tak boleh kita bukan cakap-cakap tanpa research. This is a research in Pennsylvania. After two hours of using screen, what happened to you is that you lose your focus and you lose your memory. Same goes to your attention span. Okay, apa itu attention span? Alright, daya ketahanan kita untuk berada atau mendengar. For example, manusia ni normal, kita manusia normal, kita boleh dengar dalam 30 30 minit, 1 jam tu kita punya otak masih proses. Our cognitive processes is still ongoing and active. So apa jadi ialah right, Selepas kelima rosot right, Daripada setengah jam mungkin turun ke 15 minit 15 minit dia turun kepada 5 minit 5 minit dan sekarang kajian yang terbaru Banyak kanak-kanak, the young generation Attention span dia Daya dia boleh tunggu atau dengar dalam kelas atau Dengar satu pelajaran ni Hanya 2 minit sahaja Selepas 2 minit otak dia dah tak proses apa-apa pun Itulah kenapa dia jadi cepat bosan. Alright. Ha, so kita kena ingat bukan, memang memang ada halangan. For example PDPR online. Tapi PDPR tu tujuan dia belajar. Tak sama dengan kita bagi atau kita guna hari-hari untuk tujuan hiburan. Ha, kalau tujuan kerja ni berbeza. So otak kita proses. Right. Compared to bila kita tengok sebagai hiburan, it's actually a pleasure seeking. Pleasure seeking maksudnya kita guna untuk seronok-seronok. So bila seronok-seronok, alright, what happen is that our brain deteriorates, merosot. All right, so ingat eh, 2 jam. So, hari ni kita belajar satu benda yang baru. Untuk guna skrin, 2 jam kena berhenti. Especially kalau tengok movie atau benda untuk hiburan. Kalau kerja, okay lagi. All right, so make sure 2 jam. So, siapa yang ada, you know, uh, adik ke, anak ke, you know, uh, try to use it or cucu, you know, you can try not to give them more than 2 hours a day. Alright, let's move on to the next one. Alright, jom kita cakap pasal cabin fever dulu. Alright. Uh, mungkin ramai pernah dengar, ramai tak pernah dengar apa itu cabin fever. Alright, cabin fever ni dia asal dari perkataan demak uh, cabin lah dalam kapal terbang. Kalau kita pernah naik kapal terbang atau kita naik bas sekalipun, bas ekspres, alright. Uh, it's like a cabin where you live in confinement. So demam cabin adalah perkataan yang sering digunakan dalam, dalam, untuk mereka dalam keadaan isolasi atau dalam pengurungan dalam tempoh masa yang agak lama what happen dalam se-COVID ni, kita sebenarnya ada demam Kevin. Demam Kevin ni bukan kita demam. You know, kita rasa lahir kita tak demam pun. You know, it's not literally panas badan. Okay. Demam Kevin ni ialah bila kita mula rasa moody. Rasa tertekan. Apa pun tak kena. Rasa stres tiba-tiba. You know, just staying at home. Alright, so inilah yang sebenarnya kita tak sedar. So hari ini saya nak kongsi supaya semua orang check yourself, you check yourself whether you have this cabin fever or not. Alright, because why? Alright, look at the slide. Tengok kat slide tu. Pendedahan terhadap matahari merembeskan hormon serotonin yang dapat mencerikan mood, rasa fokus dan mengatikan vitamin D. Alright, dan badan menggalakkan pembesaran tulang dan sistem imunisasi. Kadar serotonin yang sedikit boleh meningkatkan kemurungan. World Health Organization 2018 before COVID. So jadinya kena ingat penting. Alright, penting yang kita kan times keluar juga. Alright, keluar. Keluar depan rumah pun tak apa Dekat balkoni pun tak apa To get some matahari Kenapa? Dia bantu kita fokus Right It makes us happier Okay I want to ask you Apa jadi bila kita lebih happy Dan lebih fokus sebenarnya To our daily life Bila kita cakap pasal you know Goals Kita cakap pasal kita nak Nak attain goals Nak dapat certain things in our life Right So pentingnya Fokus And good mood ya yeah, Bila kita buat good decision Right Tadi saya ada dengar sikit ustazah cakap you know, Macam mana she closes deals You know Ah, uh, so kita tengok like right, close sebab Usada so happy. You know, she she's very happy. You know, when she goes to people, you know, she's very focused what she wants. She knows what she wants. Same goes. Bila kita demam Kevin ni sebenarnya dia ganggu kita punya fokus dan objektif kita. Alright, so therefore mulai hari ini satu lagi saya tadi dua jam kan TV. Okay, saya kawan kita nak ajar pasal cabin fever. So keluarlah cari matahari. Alright, and sekejap lagi saya juga akan ajar macam mana kita nak kurangkan cabin fever juga. Alright, so at least now kita kena kita kena keluar. Alright? Tak sama. Mungkin ada orang argue cakap, "Oh, kita jumpa dia dengan ahli keluarga kita ramai kat rumah." Kan? Jumpa je kan? Tak sama, you know why? Kita ada satu term kita panggil microleaf Ah, ha, microleave ni berbeza di mana kita jumpa orang yang kita tak kenal tu lagi penting. Contohnya orang Grab, orang food panda. Ah, ha, berbeza. Alright? Kesan dia berbeza. Dia dia menyebabkan kita menghasilkan lebih banyak Uh, serotonin atau hormon gembira bila kita jumpa orang yang kita tak kenal. Uh, kalau kita jumpa keluarga ni kita gembira tapi the amount of hormone that actually produced in your body is different when you meet someone that you are not familiar with. Uh, so kenalah ingat tu. Hari ni sahaja nombor dua. Alright, ingat. Cabin fever, check diri kita. Ada tak cabin fever? Alright, so far so good? Yes, no? So far so good? Yes, sir. Alright, yes. Alright, thank you very much. Alright. So ini adalah saya tak saya takkan terangkan banyak. Saya akan pergi ke to the next uh, important agenda of today's presentation. So uh, saya akan cakap sedikit lah macam mana dia uh, cetuskan social anxiety ni. Eh. Kenapa cabin fever ni menyebabkan kita uh, kemurungan, you know, kita jadi tak buat keputusan pun tak bagus. Uh, dan kita cepat sedih, right? First sebab penjarakan social, right? Tak ada balik kampung lama. Sekarang baru lepas, kan? Baru lepas tak balik kampung, you know, you can meet your friends, right? And then sekarang pula we are worried case Omicron meningkat you know uh, we are getting worried again balik semula kita ringsing. Right, next one alright kita kata, tidak boleh berjabat tangan alright and then dapat the kita pakai PPE. Ini another issue. Dulu kita selalu salam peluk. Alright you kena ingat eh a transfer of energy. Ah. Saya uh, saya ada cakap itu dengan host yang pasal saya nak cakap sikit pasal transfer of energy. All right, apa berlaku bila kita salam tangan? Alright that's why kita kata kenapa dulu salam tangan ni powerful. Alright, kita panggil web to web. Alright, uh, ni web ni, web tangan kita ni, web to web. Alright, bila kita salam bersentuh, alright, there's a transfer of energy. So transfer of energy ni maksudnya, kita kalau kita ni uh, sedih, orang tu sedih, sedih transfer kita juga sebenarnya. So, jadi bila kita salam orang, orang tu confident, contohnya kita pergi interview, kita salam orang sangat confident atau jumpa cl potential client yang sangat confident. Orang kaya, you know, maybe CEO, maybe berduit, right? we might be able to somehow get whatever energy they have. Right? So therefore, always remember. Right? Bila salam tangan tu penting. So therefore, sebabkan COVID, kita tidak bersalam. Right? So how? How do we get that transfer of energy? Positive energy, you know, orang yang hebat-hebat ni macam mana? Kita nak serap ni. Right? Bila bagi tahu orang, right? So what we do is that we meet them. Yeah? We talk to them. Right? We be close to them right, knew their routine, tahu apa dia makan, you know. So, by doing that, right, sedikit sebanyak you get, you know, a lot of things from them. And then next one, kenapa kita jadi macam social anxiety, uh, COVID ni jadi teruk, right, sebab dia ada kerugian kewangan juga, you know, a lot of people lose their business, lose their job. All right, so that's why uh, dia menambahkanlah kerumitan and, you know, anxiety coming in, depression coming in, all right. And then last one, alright, kita tengok Uh, tak ada kursus, tak ada macam sini kan. Event pun virtual kan. Kalau tak sebelum ni kita jumpa. Alright. So therefore ini adalah kenapa sebenarnya behind COVID-19 ni cetusnya social anxiety. Alright. So this is GAD testing. Alright. So uh, kita ada satu term yang kita panggil general anxiety disorder. Alright. Sebenarnya kalau masa panjang saya nak buat testing ni kepada semua orang. Tapi memandangkan saya hanya ada 35 minit. Alright. Ini pun saya dapat about lebih pada 10 minit dah. Alright, jadinya saya akan simpan alright uh, for later insya in the future if we have then we will test. Alright, how to generate anxiety disorder. Jadi kita ada. Saya akan bagi satu test, kita check diri kita eh. So make sure after this right while I'm talking, alright, take out a piece of paper, get ready with a piece of paper, alright, and then uh, we'll check together, you know, whether you have the general anxiety disorder or not. Alright, so tak apa. Alright, and then kita perasan that, you know, because of COVID, kita ada rutin baru. Alright, kita panggil the Lala Land syndrome. Alright, apa itu Lala -La Land syndrome? Alright. Uh, ramai orang tak tahu you know apa jadi kat diorang orang sebenarnya during covid ni. Alright, Lala -La -La Land syndrome ni kita hidup dalam lazave. Living in a maksudnya kita tak ada jadual tetap, bangun pukul berapa suka hati, tak pergi office. You know, sebab so, tak tahu kenapa. Sedangkan dulu pun kita memang kerja kat rumah contohnya, tapi somehow we become lazy and lazy every single day, makin malas. Kan? Ha, so nak tahu kenapa sebab social distancing and COVID-19. Kita kurang motivasi, lack of motivation. And the next one, right, urusan dengan keluarga versus kerja. Ah, ini very challenging. For those who are working in the office, before this, kita ada asing. Kita, you know, bila kita tengok uh, dulu masa belum COVID, uh, pergi kerja, hantar babysitter, for example, or hantar ke pengasuh. Oh, no? We have uh, on kata, a separation time between work and personal, but sekarang tak ada. And next one, pergerakan terbatas. Right? Semua tutup. Ingat tak dulu kita boleh lepak mamak. Ha, pukul 12, pukul 2. Tiba-tiba COVID tak ada kedai buka. if you still remember, memang sezaman tak ada kedai buka tu. Right? ramai orang depressed. Saya nak tanya, angkat tangan. Berapa orang kat sini depressed masa tak boleh lepak-lepak malam atau tak boleh keluar makan kat luar. Kena masak hari-hari. Ramai tak orang stres. Ha, raise your hand. I want to see hands. Are you stressed? Stress tak masa tu? Yes, alright, nampak. Few ah oh, banyak orang, banyak orang angkat tangan, right? Yes, very very stressful. Faham? Right? Understandable. Alright. So, sekarang kita tengok benda ni sebenarnya okay, partly memanglah like effect kita dari segi kita punya mood and depression. But at the same time kita kena tengok the positive side, right? Hari ni juga saya nak tengok semua orang dalam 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 virtual room ini untuk berfikir from a different window. Bermaksud we see whether the glass is half empty or half full. Ah, uh, maksudnya kalau half empty macam kita tengok gelas tu sama, pagar saya pun sama. Tapi ada orang tengok gelas tu separuh penuh, ada orang tengok gelas tu separuh kosong. So kita kena belajar tengok selalu separuh penuh walaupun air tu sama. Right? Last for this slide, right? Disiplin diri yang longgar, alright. Termasuk kanak-kanak dan pekerja, all right? This is also important. Bila kita kurang disiplin, all right? kurang sistematik, right? will life tend to be more chaotic, lebih kecoh, lebih kurang terurus. Right, itu dah jadi bila COVID-19. Right, ini guys, saya nak skip terus ke sini. Alright, ini important. Alright, how to turn anxiety to ability. Ramai orang kata, oh uh, saya ada anxiety disorder, saya anxious. Tapi ramai orang tak tahu sebenarnya anxiety tu boleh diubah jadi satu yang hebat. So it is based on three. Tiga benda. Reward, embrace and greet. Jadi saya akan cakap satu per satu. Alright. Apa itu reward, apa itu embrace dan apa itu greet. Alright. So kita tengok. Benda ni developed by B.F. Skinner lah. Satu uh, famous psychologist pada tahun you know, 1990. You know, at that time it was very famous. So behavioral psychologist. So kita ada dua konsep kat sini. Open conditioning and classical conditioning. So macam lecture tak? Rasa macam lecture tak? Belum kan? Rasa macam lecture. Alright, so uh, kalau rasa tak apa, right? So saya akan cuba kurangkan dari segi lecture tu. So kita kena tengok hidup kita sebenarnya hari ini. No. Ni is, uh, oh no, thank you very much. Alright, so open conditioning and classical conditioning adalah satu konsep yang diguna. Saya bagi contoh, eh, classical conditioning ni. Bila dia buat eksperimen mengenai anjing tu kan. Bila kita bunyi gambel, dia tahu ada makanan. Sebenarnya kelakar lah juga. Sebenarnya kat sekolah, kalau kita tengok di sekolah, kanak-kanak tahu tak bila bunyi, dulu kalau kita sekolah, kena, bila kita go, bunyi loceng tu kita ingat apa? Ingat, ingat makan. makan. Betul? Betul? Betul tak? Bila bunyi loceng dia recess tu, makan. Sebenarnya eksperimen pertama dijalankan untuk loceng dan makan ni ialah dengan seekor anjing. By Ivan Pavlov. Alright, Ivan Pavlov buat satu research ni, dia tengok, okay, mula-mula dia bagi makanan kat anjing. Kan? Makanan dan anjing. Oh, anjing tu salivate. Maknanya dia terliur lah. Dan bagi, bagi makanan, loceng, anjing. Terliur. Maknanya dia, dia somehow dia activate lah. You punya rasa lah lapar semua ni kan. Selepas tu dia dia tarik makanan, dia bunyikan loceng je. Still anjing tu salivate. Right? Mula-mula makanan, anjing tu terliur. Makanan, loceng, anjing terliur. Sebab ada makanan lagi. Tapi dia tarikkan that stimulus of makanan, hanya bunyi loceng, tapi still anjing tu terliur tanpa makanan. Kenapa? Itulah conditioning proses. Alright, maksudnya kat sekolah pun sama. Dia dah tahu dah budak-budak. Okey, bila bunyi loceng, time rehat. Time rehat makan. Alright. So benda tu terjadi. And then kita kau sorry reward punishment Ini important. Pada saya saya tengok tajuk ni sangat prominent untuk uh, a keluarga-keluarga yang uh, kangen business ni ya. Uh, open conditioning bila kita cakap pasal reward and punishment. Banyak orang lupa yang reward ni tak semestinya dalam bentuk material atau duit. Alright, kita kena ingat reward dan reward dan punishment ni boleh apa-apa. Contohnya, saya bagi contoh dalam harian eh. Uh, kalau kita uh, kalau kita budak tu baik, tak nakal. Alright, kita bagilah hadiah kali pertama. Tapi lepas tu dia lagi sekali. The next day dia baik dan tidak nakal. Kita bagi lagi mainan. Apa terjadi ialah bila dia selalu sangat dapat mainan, mainan tu tidak akan motivate dia untuk bekerja lebih keras dan kuat. So jadinya apa yang saya nak cuba sampaikan hari ini untuk konsep reward ini, kadang-kadang kita kena bertukar. Mungkin hari ini dalam bentuk material, the next day mungkin dalam bentuk ah, macam percutian atau bentuk spend time dengan keluarga atau you know, ah, tarik benda yang dia tak suka for example Ah budak tu dia ni tak suka contohnya kemas kata dia. so bila dia bayar hari ni so tak payah so, dia kemas kata. For one day. But you have to explain to them. same goes to your business. When you when you attain certain target, right? Maybe you can reward. Alright? reward tu tak semestinya dalam bentuk material. Sometimes it can be in form of something else. That's why kita tengok company-company besar macam Jack Ma, you know. Alibaba sem ni kalau bagus kan kan dia tak bagi dalam bentuk material je, alright? dia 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 form of uh, for example daripada you sekat pekerja you mungkin boleh jadi pemegang saham you know uh, atau you boleh jadi you boleh uh, you boleh pilih apa you nak uh, cuti panjang ke tahun ni uh, atau you nak uh, naik gaji ke uh, that's that's your choice uh, that which is much better and kena ingat last thing ah uh, ni benda yang saya ajar ni nombor tiga pasal reward and punishment ni kalau nak reward kena secepat mungkin jangan budak tu dapat hari ni dapat A atau exam dia atau target sales reach, reach today kita reward ujung tahun Ah, ha, sebab kita kena ingat konsep reward ini dalam psikologi ialah supaya dia repeat intended behavior. Dia akan ulang. Contohnya kalau dia kerja keras untuk dapat satu target business, dia akan ulang that, that, that behavior of kerja kuat untuk dapat target business tu. Sebab so, bila dia lambat je reward, dah tak jadi motivation. Ha, orang jadi makin kurang motivasi, motivation untuk repeat lah kerja kuat, you know, buat benda yang lebih fokus ni. Right. So move on to the next slide. Saya ada lebih kurang lagi 10, 5, 10 minit. Alright, and then kita cakap pasal grit. Apa itu grit? Right, courage that resolves strength of character. All right, ini saya nak important. Tadi ada cakap pasal dalam, uh, I think uh, the ustazah mentioned about uh, running. You know, uh, 90 hari lari. You know, the kind of thing, uh, which is the campaign. I think. So apa yang kita buat ialah kita kena cakap grit ni ialah Uh, satu konsep yang baru dijumpai di mana manusia ni selalu ingat the sky is the limit kan maksudnya yeah. limit dia sampai situ a yeah. uh. to be honest sebenarnya limit kita ni boleh dipush we can push our threshold ah uh, limit kita ni kita boleh tolak right so kita kena ingat hidup kita ni kena selalu maraton jangan sprint jangan lari pecut ah uh. boleh lah nak laju tapi kena ingat reserve some energy untuk a marathon. I Maknanya hidup kita ni sentiasa continuous. So grit pun macam tu. You know, when you push yourself hard but always spare some energy so that you can push harder every single day. Push hard tak salah. Tapi always remember right our limit and then keep some so that we can push harder after that. So itulah konsep grit. Kita tengok satu ni. What I mean, ini yang jumpa Angela Duckworth ni. Alright. Uh, orang yang jumpa antara passion and grit, yeah, penulis, seorang uh, penulis, right, a psychologist. So what I mean by passion is not just that you have something you care about. But what I mean is that you care about that same ultimate goal in an abiding, loyal, and steady way. You are not capricious. Each day you make you wake up thinking of the questions you fell asleep thinking about. So kenalah ingat macam saya cakap tadi hidup kita ni kalau dalam Islam ada juga sebenarnya right? In Islamic teaching you also have this istiqomah right? So grit ni adalah element of istiqomah where you do it right? steady way Tetap terus dan berterusan right? and consistent That's what we want in our life Grit is like a marathon So that's about it right? So hidup kita ni kena ingat kita boleh push limit kita Ha, jangan ingat kita dah habis kat situ je Right For example You think yes, that you sir. know Kita dah age When we age Sometimes we can actually push harder actually. Because why? with the experience Yang kita ada Sebagai orang yang dah lebih pengalaman We can actually push harder And become better Than the young ones Right Now the next one We talk about embrace Right The third one uh, Tadi kau tengok slide ni Kita ada reward Embrace Greek kan Greek kita dah cover Kita cakap pasal embrace Apa itu embrace Right Embrace ni ialah bila kita ada pertumbuhan dalam mindset, not a fixed mindset. Ah, ha, maksudnya kita sentiasa uh, develop, sentiasa berkembang. Sebab ada, ada 21, 25 tahun dah habis ha, pertumbuhan kita. Tetapi sebenarnya hakikatnya kita masih boleh ada growth of mindset. Right, believe the ability can be developed. Yes, right. Ha, kalau fixed mindset ni, believe that talent is inborn. Lahir-lahir macam tu je. So, adil ke tidak? That's the question. Kalau tak nak cakap lahir-lahir, oh, -lahir, saya memang macam ni. Saya takkan boleh menjadi lebih, lebih baik. Alright. So, sebenarnya salah. Alright. That's a growth mindset. Alright. And then kita tengok pasal orang yang boleh embrace failure. Always remember failing is gaining. Alright. When we fail, right, it's good. Because why? We learn how to bounce. Okay. Saya nak cerita satu. Alright, memandangkan dah lama sangat bagi lecture ni, saya so, nak cerita satu pasal satu penulis buku. Alright, seorang so, penulis buku motivasi ni mempunyai tiga orang anak. Sangat berjaya, you know, dia pun sangat berjaya, anak-anak dia tiga pun sangat berjaya. Alright, ketiga-tiga anak dia ni sebenarnya a uh, graduate daripada Ivy League lah kalau kat Amerika ni Ivy League ni top 10 universities lah dekat uh, Amerika. Sejadinya anak dia berjaya pergi sekolah yang bagus, kerja yang bagus, kaya raya, berkahwin. Tetapi kesemua anak dia bunuh diri. Ketiga-tiga anak dia decide atau membuat keputusan untuk membunuh diri. Alright. Kenapa? Sebab mereka gagal dalam perkahwinan mereka. Okay. Kita tak nak tengok sebabkan gagal perkahwinan. Kita nak tengok sebab mereka tidak pernah gagal dalam hidup mereka. Sepanjang hayat, daripada kecil sampai besar sampai mereka kahwin mereka sentiasa berjaya. Maknanya saya rasa okey lah. Semua benda elok, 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 elok. And tiba-tiba satu kali dia gagal, dia gagal, dia tidak boleh embrace, tak boleh hadap. So, apa yang apa pengajaran yang kita belajar? Kadang-kadang bila kita jatuh ni kadang-kadang hidup kita, or we fall, part yang paling penting ialah kita belajar untuk bangun. Ha. Contohnya lah, kita cakap pasal the context of business. Okay, kita cuba business tapi eh tak dapat juga tak target sia tak apa you know maybe because kita you know the fall that we, that we somehow face will help us to grow stronger that's where your mindset will grow and then kita akan jadi lebih hebat lebih hebat lebih hebat lebih hebat, lebih hebat. sebab apa kita dah pernah jatuh je. kita belajar untuk bangun dan lebih kuat All right so itulah maksudnya embrace we have to learn embrace right people who can embrace failure they have their own belief even they if they are different from mainstream. Ah ini kena ingat bila kita embrace failure kadang-kadang kita berbeza sikit dengan the norm, normal. Right? So people who are afraid of failure Orang yang takut untuk embrace failure, their actions and thoughts are subject to other people's expectation. Kita hidup dalam bayang-bayang orang. Contohnya ah orang selalu buat macam ni, orang selalu buat macam tu. Ah kan orang selalu buat macam ni? That's what we think. So uh, that's why we have to change, right? Believe you know that boleh ber, kita punya otak ni boleh berkembang. Alright. Before we move to how to be effective. Ini penting. Sebab saya tadi dengar saya cakap pasal communication kan. Macam mana kita nak communicate hebat. Supaya orang dengar. You know. Orang lebih pay attention kat kita. You know. And then macam ni kita nak set goal. Ha. This important. Saya ada lagi kurang 10 minit. Right. Sebelum tu. Saya nak. Right. Saya nak minta tolong. Alright. Semua orang. Take out a piece of paper. Boleh tak keluarkan skipping kertas dan pen. Alright. Alright. Sekarang tengok. Boleh nampak tak ni? Can you see the screen? Yes? Okay, saya nak semua jawab. Yes, no. Yes, no. Tu je. Yes, sir. Okay. So, saya akan bagi dua minit. Dua tu tiga minit untuk semua orang jawab. Okay, ini merupakan, sementara jawab tu, ini merupakan satu ujian untuk tahu sama ada uh, kita ada kemurungan atau kita ada stress dan anxiety dalam diri kita lah. Alright, ini merupakan satu test kita panggil DSM-5 yang digunakan seluruh dunia untuk tengok depression dan anxiety. Okey, sekarang jawab. Okey, 30 saat dah berlalu. Tiga saat sangat dah berlalu. Okey, ada satu minit lagi. Alright, done. Alright. Masa dah tamat. Alright. Sekarang tengok dekat dalam ni, virtual room ni, tengok masing-masing kertas kita. Siapa yang dia punya year tu, year, the yes is, is, more than four. Meaning four and above. Tengok dia punya year tu, four and above. Okay, ni, ni boleh rahsiakan lah. You just keep it for yourself. Alright. Kalau lebih pada empat atau empat dan ke atas, ini bermakna kita sedang mengalami depression atau stres yang tinggi. Tanpa sedar Kita sebenarnya sangat stres Dan depres Baik right, tak boleh tukar dah Jangan tak payah tukar dah Siapa yang nak jawab empat kata tu Itulah kita But it's okay Benda ni boleh diatasi All right? But it's just good The first step untuk at Atasi anxiety atau stres ni Atau depression Ialah tahu Sama ada kita stres atau depres So kalau tu simpan eh Seempat so, dan ke atas Dikira depres Stres dan anxious Okay sekarang kita akan berbalik pada slide. Alright, kita cakap pasal embrace tadi. Alright, kita tengok pasal ni. How to be effective in setting goal. ini merupakan tiga benda terakhir saya akan cakap pada hari ini. Alright, subconscious mind. Alright, not how we start but how we end the race. And last one, objective communication. I'm going to go very fast and short because time is uh, somehow uh, very limited. So I still about I have seven minutes to go. Alright, so kita tengok pasal conscious dengan subconscious mind. Alright, ini merupakan study of the mind, alright, psychology. Cognitive processes and metacognitive processes. Alright, apa yang kita guna hari-hari kebanyakannya ialah conscious mind. Nampak tak yang atas 10% dekat gambar tu. Right. Itu je kita guna sebenarnya kebanyakan hari. Alright, kita analyse, kita think, kita plan and short term memory. Selalunya benda tu tak pergi kepada long term memory. Inilah apa jadi. Right? Your conscious mind deals with logic harian kita. Tapi apa yang kita nak cakap hari ini, the most important is actually subconscious mind. Right, subconscious mind, subconscious mind ni 90% sebenarnya yang men, yang somehow deciding factor, you know, sama kita fokus atau tidak, you know, kita attain apa kita nak hari-hari, inilah dia the subconscious mind. So, kebaikan dia ialah subconscious mind ni deal with images and emotion. So dia pergi dia akan install kepada long term memory, kita akan lebih ingat, memory kita lebih bagus. And then emotion and feelings, right? Kita akan form habit patterns, relationship patterns and addictions, right? Benda ni akan baguslah. Right? And then creativity, developmental stage, spiritual connection, you know, and intuition. Right. Ini kenapa juga, nanti saya cakap kenapa sebenarnya bila kita cakap pasal dalam religious teaching, dalam Islamic teaching for example, uh, kita digalakkan semaya malam for example ada uh, reason kenapa based on the subconscious mind theory ni adalah association dia which is very very uh, uh, kata memorizing so subconscious mind when is the best uh, kita cakap kenapa subconscious mind ni powerful sebab itulah masanya kita berada di antara sedar dan tidak sedar so di mana kita punya orang kita punya minda ni bergerak lebih cepat daripada badan kita masa tu So kalau nak berdoa ke, nak cakap kat diri ke, you want to change, you want to be uh, a better person, this is when you talk to yourself or you make doa or everything. Right? So bila? First, wake up. Maknanya masa kita bangun, tengah ngantuk-ngantuk, groggy, you still groggy, you know, when you just woke up from your sleep, then you make doa and then you talk to yourself, what do you want? The second Alright the second timing is when you are about to sleep when you already very sleepy dah terlalu ngantuk again make doa and talk to yourself all Right these are the two time that is more important where your subconscious mind is the strongest Ah uh, saya jarang kongsi benda ni alright so kalau kongsi tu ah uh, uh, cubalah you know cubalah this two timing in your day Alright uh, so next one alright kita cakap pasal ah uh, not how we start but how we end the race. Ha, ini important eh. Kadang-kadang we started and we work, you know, we don't do business for a start then we business and then and then things change. Alright. Kena ingat juga in Islamic teaching also if you notice in the Islamic philosophy and teaching Ah, uh, kita tak dinilai tiba-tiba terus masuk neraka. You know, taklah macam you know Allah cakap tiba-tiba we go to to to, uh, to neraka to the hell. No. You no. Know, whatever we do Alright, in between the process of uh, reaching certain destination tu, uh, proses tu dinilai. Uh, we are given pahala of deeds, alright, dalam proses to itself, not the outcome only. The outcome is the destination. Kan? Tapi proses nak sampai tu, kita dapat pahala yang banyak sebenarnya. Alright, so therefore, alright, it's not how we start, right, it's how we end it. So, the journey or to end the race is important and of course we want a good ending, which is Khusun khatimah All right? The good ending is important. All right? So, are you still with me? All right? I still have three minutes to go. Yes, All right. Sir. All right. Uh, kalau nak lebih lanjut, nanti kenalah jumpa personally. Okay? Sebab banyak sangat ni. Okay. Saya nak habiskan all right, about komunikasi. Tadi saya cakap pasal greed. Saya cakap pasal subconscious mind. Now saya cakap yang terakhir, which is objective communication. Right. Kenapa? Pentingnya objective communication. Right? People don't know what they want until you show it to them. Ah, itu namanya objective by Steve Jobs. Right? This is a very complicated world. It's a very noisy world. And we are not going to get the, the chance to get people to remember much about us. So we have to be really clear of what we want them to know about us, Steve Jobs. Ah, uh, this is where emotions versus connotation. Kita kena ingat apa maksud yang pertama objektif komunikasi alright atau komunikasi objektif kita perlu asingkan emosi and content. Nah, maksudnya kalau kita tengok uh, banyak orang atau uh, ramai orang uh, bila orang bercakap contohnya bila orang marah kita, engkau eh, ni apa salah kerja makin lembab lah. For example eh sangat kasar. Right? Kita ambil lembab, kita ambil intonasi itu sebagai satu informasi. Itu yang kita sedih, kita down. Sedangkan sepatutnya kita kena fokus on kerja. Perkataan kerja tu yang sepatutnya jadi the connotation, not the emotion. Intonasi tu emotion. All the bad words, maki-maki tu emotion. Connotation ialah kerja aku tak bagus, aku kena improve lah. Itu je sebenarnya. Right? That's how you being objective. Same goes when you sell things lah. In context of kangen, when you sell things kan, you nak jual benda, alright? Janganlah yang macam orang cakap, orang tolak, ah, tak nak belilah, tak nak belilah. Ah, ha, tak apa. You know, Tapi saya dah, saya dah ada. Ha. Kalau dia cakap saya tak nak beli, saya dah ada. It's okay. You know why? Sebab maknanya at least they give attention to you. They are listening what are you selling. Are you selling? Ha. That's how you see things. Okay. Ha. Don't get don't get easily offended by emotion. Banyak orang tu macam marah kita, halau-halau kita. Tak apa. All right? Same goes daily life. Bila orang tegur kita, all right? take the connotation, not the emotion. All right, here are some slides. I have one minute to go. All right, I'm going to finish this one slide in one minute. Uh, so objective communication, right? These are some elements of effective communication, right? Quick problem solving, strong decision making, more productivity, consistency in the work, strong business relation, better control, and professional image. I think some of it or most of you have heard of this. So saya tak akan cakap banyak, tapi saya cakap pasal bagaimana pentingnya untuk ada good psychological state untuk kita buat uh, kerja dengan lebih baik, lebih fokus dan berjaya. Alright so tadi kalau tadi kita tengok ada ramai yang mungkin yang dapat score 4 dan ke atas mean you guys are depressed for the past two weeks or very stressful. tak apa. Alright so you will you will somehow uh, at least you know where you are now so lepas ni dah ya tahu next step nak buat apa how to be focused. Alright that's all the time I have for today. Alright dah lebih 35 minit. Alright thank you very much for the uh, for listening right and if you want to somehow talk more right you can always contact me right uh, my center is always available thank you very much host back to you all right thank you so much dr atif Ah, uh, i think banyak yang kita belajar from your sharing and based on comments dekat kita punya chat ni memang ramai kata tak cukup Ah, uh, jadi maybe kita akan try panggil doktor lagi lah untuk virtual KPS yang ke-6 Okay, siapa setuju untuk panggil doktor ke KPS yang ke-6 Sila letakkan 6 di bahagian komen Come on guys Ya, letakkan 6 lagi komen. VKBS6. Ha, jadi, jangan tunggu lagi dapatkan tiket untuk virtual KPSN ke-6 yang bakal berlangsung pada 21 dan 22 Mei. Hari inilah hari yang terakhir.